Hai, assalamualaikum. Dan saya Muhammad Aiman Azizal. Boleh panggil saya Baman. Saya pemilik kedai Baman Fried Chicken. Saya berterima kasih dengan Junan Media kerana dia telah memviralkan kedai saya. So, saya dapat capai target saya lah. Daripada dulu saya start berniaga daripada 20 ekor, 30 ekor. Sekarang saya dah boleh capai target saya dalam 50 ekor, 60 ekor sehari. So, Junan Media, terima kasih banyak-banyak.